Saya tak heran langsung. Nombor satu dia undi pun bukan dekat sini. Dia undi kat luar. Dia orang luar. Dia orang punya macam kata Datuk Tan Sino lah. Dia ni lompat, si kata lompat. Ya, dua penggal dia duduk sini. Ibarat dah makan tebu, hampas ni kau buang. Apa ingat rakyat terutama Medan ni? Hampas ke? Cukuplah dengan sampah tak boleh jaga. Dengan denggi selama 10 tahun dia memerintah, hampir 10,000 orang kena denggi berdarah dan juga mati. Ini menunjukkan setiap tahun dia orang gagal menjaga 1,000 penduduk rakyat negeri Selangor. Jadi apa? Jangan saya nak usik isu air. Sedangkan ini kerajaan negeri. Air pun tak boleh jaga. I think keseluruhan rakyat begitu matang dan betul-betul meneropongkan siapa yang di sini membuat kerja. Jadi saya yakin dan percaya sekali lagi, aku anak kampung Medan. Maka saya yakin orang kampung akan undi apa local standard. Reaksi saya pergi mana pun, saya ada pengundi PAS, saya ada pengundi PKR, saya ada pengundi UMNO. Semua mahukan saya. Semua cakap, Datuk, saya doakan Datuk berjaya. Kami walaupun tak boleh tunjuk, tapi you will see kemenangan Barisan Nasional kali ini is loud and clear. Itulah mereka menceritakan saya. Daripada gerai-gerai, daripada surau dan masjid saya pergi, walaupun tokong, saya tak kisah tokong India, tokong China, semua sama. Kerana kita di bawah satu bumbung Malaysia. Patriotisme itu terselah untuk semua. One for all for one.